Hello. Selamat tengah hari. Hari ni cuaca okey. Matahari memancau-mancau. Sekarang ni aku dengan Zoli tengah tunggu bas. Kita orang nak naik atas sana. Ting. Tu. Kat belakang bukit tu. Kita orang nak pergi main snow. Sekarang ni tunggu bas mungkin lagi 5 minit, 10 minit macam tu sampai. Aku excited nak pergi main snow. Sebab winter tahun ni dah sampai Februari tapi still tak ada snow. So sekarang ni aku excited nak pergi main snow. Nampak atas tu? Ping! So nak naik atas belakang-belakang sikit. Okay, sekarang ni aku dah sampai kat station dia. Nak tengok kat atas sana ada apa. Tapi itulah, sekarang ni winter tapi panas dan salji dia tak banyak. Dah sampai. Dah sampai. Tapi kau tengok, kau nampak kat atas tu snow tak banyak macam last year. Aku plan nak main sikit, tapi itulah, snow tak banyak sangat. So aku plan untuk jalan je lah, tengok sekitar sini macam mana. Kalau last year snow dah tinggi-tinggi macam ni dah. Tapi this year tak tahu kenapa. Kita jalan-jalan je lah. Kau ingat nak main kat belakang tu. Aku tak tahu dia macam gelonsor tu. Tapi kau tengoklah snow. Alah hai, snow. Sedih snownya. So kita orang patah balik lah. Tak jadilah. Tak tahulah plan B. Mungkin naik kat atas sana kot. Tengoklah macam mana. Sekarang kita orang nak naik atas, nak tengok snow dekat atas sana. Tak tahu lah banyak ke tak. Tapi yang pastinya kita orang tak main apa-apa hari ni sebab snow dia sikit. Orang pun tak ramai. Ada orang tapi tak ramai. So dekat atas tu aku tak tahu ramai ke tak. Jadi kita tengok macam mana. This is the first time this happened like this. That don't have snow. Tapi view dia sangat-sangat cantik. With that one, it's a snow gun. Places where you don't have snow like there,
but I cannot make it work because there is snow there neither. And then it's installed this machine, and then from the water it makes snow. So I guess the most of the snow that you have here is fake. You mean this snow is fake? No, but if you look around the machine in front, you see how much snow you have. It's much more than here. Because it's fake. It's also fake in front of the other machine. Nampak tak kat belakang tu? Cantik gila kan? Cover up from fat or what? Masya Allah, cantiknya. Cantik sangat-sangat. So this will take us to 1,500 meters, roughly. Wow. Nak sampai ke atas sana. Luki-luki. Situ. Nak tunjuk korang satu view yang paling cantik lah bagi aku. Okay, sekarang kita on the way nak turun. Nak turun bawah. Sebab kat atas tu tak ada apa sangat pun. So aku dengan Zoli cakap ini adalah first and last kita orang atas sini sebab macam tak best sangat. Mungkin kalau ada banyak snow mungkin lagi best lah. Tapi buat masa ni, apa yang aku datang hari ni, macam tak best, tak berbaloi.
Let me keep it. Nah. Okay, dah nak sampai.